Badan manusia terdiri daripada hampir 60 hingga 80 triliun sel. Sel merupakan tunjang asas badan. Sel yang sehat membentuk tisu yang sehat. Tisu yang sehat membentuk organ yang sehat. Organ yang sehat membentuk sistem yang sehat. Sistem manusia merangkumi sistem peredaran, sistem pernafasan, sistem pencernaan, sistem saraf tunjang pusat, sistem imun, sistem endokrin, sistem perkumuhan, sistem otot rangka. Sistem yang sehat membentuk badan yang sehat. Oleh itu, memiliki sel yang sehat bererti memiliki badan yang sehat. Namun dalam masyarakat moden hari ini, kebanyakan daripada kita tinggal di dalam persekitaran yang merosakkan kesehatan. Seperti diet yang tidak seimbang, pencemaran udara, pencemaran air, kurang bersenam, tertekan, serta menjalani gaya hidup yang tidak menentu. Maka, kebanyakan orang berada dalam keadaan separa sehat. Dalam jangka panjang, keadaan ini akan menjurus kepada penyakit kronik yang menakutkan. Menurut statistik, satu daripada enam orang di dunia berisiko menghidap strok. Satu daripada dua orang di Amerika berisiko menghidap kanser paru-paru. Tiga daripada lima orang di Malaysia berisiko menghidap hipertensi. Satu daripada empat kematian di Malaysia disabitkan dengan komplikasi yang berkaitan dengan diabetes. Sains perubatan moden tidak berupaya menyelesaikan penyakit kronik yang semakin meningkat. Sebaliknya, kesan sampingan dan komplikasi semakin meningkat. Ini jelas membuktikan bahawa sains perubatan moden tidak mampu merawat penyakit dari puncanya. Bagaimanapun, sejak 1975, Kongres Amerika menghimpunkan para elit dalam bidang perubatan dan membentuk satu jawatan kuasa penyelidikan nutrien untuk menjalankan kajian yang mendalam terhadap topik yang berkaitan dengan nutrisi. Laporan perubatan setebal 5,000 halaman telah diterbitkan selepas kajian selama 2 tahun. Laporan menyimpulkan bahawa metabolisme sel manusia yang abnormal menyebabkan penyakit kronik moden. Berdasarkan laporan tersebut, Elkin telah melanjutkan konsep terapi pembaharuan molekul, MRT, kepada 4 langkah untuk menggalakkan keupayaan penyembuhan diri yang semula jadi supaya setiap orang dapat menikmati kesehatan yang optimum. Molekul merujuk kepada sel kita. Dalang utama kebanyakan penyakit ialah metabolisme sel yang abnormal. Pembaharuan merujuk kepada pembetulan metabolisme abnormal sel. Terapi merujuk kepada pengurusan kesehatan preventif yang dapat mengembalikan keupayaan badan kita menyembuh secara semula jadi. Terdapat 4 langkah utama dalam konsep MRT Elkin. Langkah 1. Pemakanan seimbang. Pakar nutrisi terkemuka dunia, Dr. Ragnar Berg, mencadangkan supaya manusia makan mengikut nisbah 80% makanan beralkali dan 20% makanan berasid setiap hari. Untuk memastikan keadaan kesehatan kita di tahap yang optimum, makanan kita seharusnya mengandungi kesemua 46 nutrien perlu yang tidak dapat dihasilkan oleh badan kita. Kita juga harus makan makanan yang seimbang dari segi kandungan karbohidrat, lemak, serat dan air untuk menjaga kesehatan sel kita. Elkin spirulina yang disahkan organik mengandungi nutrien perlu dan telah dianugerahi pelbagai anugerah di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Kington mengandungi 83 jenis mineral sureh bioketersediaan yang dapat membantu menyeimbangkan terrain dalaman kita. Ecstasy 500 plus per patent adalah 4 kali lebih berkesan, 2 kali lebih mudah diserap dan mempunyai kadar pengekalan 24 jam. Mengandungi nisbah kalsium dan magnesium 2:1 yang sempurna. Kalsium berion dalam Calmax menjanjikan kadar penyerapan yang cemerlang. Mengandungi minyak ikan laut dalam yang tulen. Diproses melalui teknologi penyulingan molekul berganda, EPA DHA, membantu kesehatan otak, kardiovaskular dan penglihatan. Langkah 2, meningkatkan pengambilan oksigen. Oksigen ialah penyambung hayat. Sel memerlukan oksigen untuk metabolisme dan menyutralkan bahan berbahaya di dalam badan supaya setiap sel dapat berfungsi secara optimum.
Terapi pengurusan kesehatan kendiri, Kuasa melancarkan titik meridian untuk menggalakkan peredaran darah, lantas meningkatkan peredaran oksigen di dalam badan. Dengan 1,000 kali lebih banyak oksigen berbanding air paip, AO2 membantu meningkatkan kandungan oksigen di dalam badan kita. Langkah 3, detoksifikasi. Proses metabolisme menghasilkan keluaran sampingan bertoksik yang sepatutnya disingkirkan dari badan setiap hari. Jika tidak, toksin ini akan kekal di dalam sel, lantas mengganggu kesehatan seluler. Sejenis pembersih kolon semula jadi dari Jepun, Fujita Lactose S mengandungi 1 bilion bakteria bifidus untuk membantu detoksifikasi. Rumusan herba semula jadi, Winti membantu mengekalkan kesehatan kolon dengan menyingkirkan toksin. Penerima pelbagai anugerah antarabangsa, sistem penulinan osmosis Songsang BioPure membekalkan air tulen yang sempurna kepada badan kita dan membolehkan kita mengenyahkan toksin secara semula jadi. Langkah 4, pelarasan kesehatan. Apabila setiap sel mendapat nutrisi yang seimbang dan oksigen yang secukupnya, toksin dan bahan sisa disingkirkan. Langkah terakhir adalah untuk mengatasi dan melaraskan kekurangan yang berkenaan dalam sistem badan secara spesifik. Katalis enzim yang membantu meningkatkan metabolisme, Dr. Zenmiji, dihasilkan melalui penapaian buah-buahan dan sayur-sayuran semula jadi selama lebih 1,000 hari. Live Extra ialah perumusan eksklusif yang dibangunkan melalui perundingan bersama pemenang hadiah Nobel untuk kesehatan jantung, otak dan peredaran darah. Kolostrum sejati WinIG6 mengandungi sehingga 30% kandungan IgG yang membantu memperkuat keimunan badan. Celljoy yang mengandungi Collagen 2 telah menerima 4 paten Amerika berasingan dan membantu mengurangkan kemerosotan sendi. ProBio menggunakan teknologi pemikrokapsulan lipid berpaten untuk mengisi semula bakteria baik di dalam kolon kita bagi meningkatkan kesihatan usus. Rumusan Imperial Purba yang eksklusif, Palace Prime, membantu kaum lelaki mencapai tahap kesihatan dan kecergasan menyeluruh yang lebih baik. LD Venus Gold dirumus khas dengan herba Cina tradisional untuk kesihatan feminin. Empat langkah MRT Elgin dapat membantu mempermudah kesehatan sel kita. Lantas, menuju ke arah penambahbaikan kesehatan secara menyeluruh. MRT Elgin menjadikan badan anda doktor yang terbaik. Penguasaan MRT Elgin membolehkan anda menguasai kesehatan diri anda.